kotoran ni kau boleh tim ni. Ha? Kau boleh tim ni. Aduh, motor legenda pakai kabel tuwe. Tiga buk. Ah, laju sudah mana motor mana. So ni as a NVX. Untuk disembuh. Tak ada benda. Tak ada benda melempar. Confirm bocor. Lain sekali. Bocor tu bocor. Dah kata je kau bongok je. Ya. Okey. Hai, assalamualaikum dan selamat petang kepada semua Pak Rempit dan juga bukan Pak Rempit. So, video dia ini kita akan menggunakan high-tem jenis Anchor. Kalau sebelum ni kita menggunakan jenama Samurai, sekarang ni kita berpindah kepada Anchor sebab dia lagi besar daripada Samurai dan juga harga dia dalam 20 lebih, mahal sikit je daripada Samurai. So, hari ini kita akan cuba daripada untuk motor ni motornya. Ni motor. Ni. Ini kalau start belanja ni sekarang ni. Ejah tak ada kita start on belanja. Sekarang ni let's go. Kita pergi tengok exhaust. So ni exhaust NVX. Mat tak malu lah pakai exhaust standard. Okay, exhaust ni motor runner. Runner apa? Runner JNT. Sebabnya hari-hari dibawa untuk merunner barang-barang customer. So bila kita dapat spray tin ni, okay, contohlah beli benda ni kat Shopee aku, sampai spray tin ni kena goncang dulu. Okay, pastikan permukaan adalah bersih daripada habuk dan lapisan selepas bola bergerak selama 1 minit. Goncang selama 1 minit. Okey, untuk kita sembut dekat exhaust ni, kita kena buang colour lama, lagi cun. Kalau ada colour lama, kita masuk lagi colour, lama-lama colour tu akan jadi tebal, lepas tu dia akan pecah. So, untuk lagi cun, buang colour menggunakan kertas pasir 400. Saiz 400. Cepat buat kerja. Dengan air ke tanpa air? Dengan air. Gosok dengan air supaya dia punya habuk-habuk mudah belah lah. Kalau kita gosok kering, dia berhabuk berdebu sangat. So, kita akan masuk proses ni lah. Sambung next, aku nak goncang tu. Azan, Mat. Kena maki yang. Okay, so kalau macam kita baca dekat sini, dia ada tulis. Mula bergerak sembuh pada jarak 30 cm. Jangan lupa pulak kau ambil ukur pembaris 30 cm. Kau anggap je lah sejengkel jarak dia. Kenapa? Kalau kita sembuh dekat, nanti dia cair sangat. So, kita pakai jarak jauh dalam 30 cm. Anggaran sejengkel lah. Kalau macam aku, kadang-kadang sejengkel, kadang-kadang setengah jengkel. Ikut dai. Benda tu orang kata tadi sendiri, cara kau sembuh. Okay, so dia kata daripada layer pertama pergi layer kedua, kita memerlukan 10 minit gap. So, let's go. Buka, baru buka eh. Baru buka. So, nak beli benda ni kat Shopee Shop aku. InsyaAllah aku buat masuk nanti selepas video ni publish. So, kita tengok adakah colour dia sama dengan high-tem Samurai. Kalau high-tem Samurai, boleh tengok video aku sebelum ni. Insert. Itu colour video untuk high-tem Samurai. Sekarang ni kita menggunakan ankle. Ankle ni banyak sikit, dia besar sikit. Let's go. Kita mula pada atas. Sembur dia tak payah nak basah-basah. Sembur nipis je dulu. Sebab ni layer pertama. Kita bagi dia bercium dulu. Bukan susah apa, Mat? Senang. Kali hitam, bah. Takkan nak gantar kedai kena RM20. Ni, hantar beli spray tin boleh buat 4 exhaust. Tolong kan kalau nak beli jangan tanya DM dekat Shopee ke apa ke. Saya tak sempat nak balas. Sebab video saya dah persembahkan. Kadang-kadang orang beli datang daripada video. Tolong tengok video ni betul-betul. Semua nipis je. Tak payah nak basah-basah sangat. Nak melentang boleh, nak menegak boleh. Ikut mana suka. Sebab ni colour hitam exhaust ni memang senang sangat. Tak payah jadi Mak Rempit kalau tak pandai sembuh. Nak marah? Marahlah. So dia memang dia akan nampak berkilat sikit bila mula-mula sembuh ni. Ya Allah, lenguh. Dah lama tak pakai spray tin. Ibu jari last sekali, Mat. Memang dah lama dah tak pakai spray tin ni. Dulu last pakai spray tin masa buat RG tu. Chassis warna oranye tu. Pakai spray tin lah. Ambil nak pakai ibu jari tu lah. Okay, review je. Layer pertama.
Kau nampak yang berkilat-kilat tu, situ-situ gelap sini, sini cekal sikit. Okey, yang kau nampak berkilat-berkilat ni dia baru sembuh. Yang ni dia dah on the way nak kering. Nampak beza dia. So nanti kita review pula after seminggu, motor ni jalan hari-hari, langgar lopak, langgar air, langgar tahi, langgar anjing semua ada. Sebab ni motor runner JNT kita, Jembang. Tunggu 10 minit, masuk layer kedua. Banyak lagi, Mat. Okey, gang, so ni layer kedua lah. Kita masuk layer kedua. Kita tebal, lembap, basah sikit. Rapat lah sikit lah, Mat. Dia dah white dah tu. Kita lembapkan lagi, Mat. Nampak, oh, betul-betul basah eh. Bagi semua kena. Ni kalau tak kena lagi, eh, tak tahulah. Okay, basah berkilat semua, memang kena lah tu. Janganlah tak kena layer kedua. Lengah. Ngam. Review sikit. So itulah keadaan dia. Berkilat lembap-lembap. Lepas tu dia akan kering kejap lagi eh. Kejap lagi aku tunjuk balap. Siap dia macam mana. See you next. Bye. Tak apa, ni video tak ada sound. Aku buat sound. Ten tek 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 tek. Kalau nak bunyi kita aku belanja sound. Tang. Jangan tanya kenapa motor dia kotor eh. Motor ni apa? Hari-hari berjalan. Okay, Mat, exhaust dia datang sekali dengan cover lah. So kalau tengok exhaust ni pudar. Sekejap lagi aku nak suruh nak air basuh. Tapi jangan guna spray tin, Mat. Spray tak cun untuk barang plastik. Kita ada ubat barang plastik. So mana nak cari? Shopee saya. Aki Ahmad, beng dulu, Mat. Nak marah, marahlah. Sikit lagi, sikit lagi. Tembuk lagi. Kecil lubang ni, patutlah. Lubang kecil. Ni depan ni, depan. Huh? Tutuklah betul-betul. Tutuklah. Tak lepas bang aku ni. Ha, cukup tutup. Ha, dia ada ni. Wow! Kena buka lagi. Basuh, so untuk keringkan dia dengan cepat, tak payah nak jemur lah, lambat. Tak payah nak lap pakai kain, tak payah ni. Kurang habuk pakai angin. Tengok eh, angin ni memang ada air tapi tak banyak. Okay, so teknik ni aku dapat belajar masa aku repaint kereta. Aku cat kereta aku tu. Inilah teknik yang aku dapat daripada mengecat kereta. Okay, so aku nak balik jap. Aku nak pergi ambil barang padu tu, Mat. Back in dulu. Barang semua dekat Shopee. Shopee nama apa? Nama akulah, Aki Ahmad. Bye. Mat, so aku dah balik rumah. Dengan motor racing aku, tanya mana LCV1, mana LCV1. Ni LCV1 kau eh? Ada! Stock runner. Nampak? Nampak? Superstar. Buah kawai. Spine. Lepas tu, ubat kuat. Okay, mana barang tadi? Ni barang dia. Ini barang dia. Kita pergi tempat lighting yang cerah sikit. Oh, situ gelap bawah. Adjust cerah sikit. Warna dia basuh je kilat. Bila dia kering, tak berapa lawa, Mat. Untuk kekalkan dia punya hitam cantik, ni barang dia. Beli kat Shopee kawai. Buka 10ml eh. Pakai sikit je bang. Memang barang ni mahal sebab pakai dia sikit. Tarik. Tutup balik. Ambil spine. Sapu. Pastikan buat dua layer, Mat. Okay.
Kita sapu atas sekejap. Okey, kita tunggu dia kering, kita masuk layer kedua. Kita buat bahagian atas dulu. Kadang-kadang kata tak gelap pula. Ha, gecho. Kau rekod tak rekod? Ngam. Dah. Kita tak jual sekali eh. Spine ni kena beli asing kat Shopee saya juga. Layer kedua. Titik lagi sikit, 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 sikit. Makin layer kedua dia makin kuranglah titik dia tu. Pakai dia memang sikit bang. Layer kedua mat. Kalau nak paduk lagi, ah titik banyak-banyak. Nak jimat buat cara macam ni bang. Ini barang ubat kuat boh. Jarang tak berjentak. Ni layer kedua. Nak sedap lagi buat tiga layer mat. Nampak beza. Dia bukan polish bang. Benda ni boleh tahan 10 kali basuh bang. Ha, 10 kali basuh insya-Allah tahan. Ha, nampak beza dia. Nampak tak? Tak nampak mat. Ada kena macam ni. Before after. Before after. Eh, bukan setakat sinilah. Tengok motor seller kita pun lusuh je warnanya. Tak titik apa-apa, tarik je mat. Nampak? Itu baru satu layer tak bertitik. Kalau titik tadi, motor seller pun tak pakai, Mat. Sebab motor ni motor berjemur tengah panah. Tak. Mat, motor ni buruk je. Motor ni kotor je, Mat. Kalau tak, memang lawa dah exhaust ni. Sebabkan motor ni kotor je, Mat. Ha, kita dah pakai mat sekarang. Tak payah jerit-jerit. Relax. Eh, cakap relax. Kalau korang berminat dengan beg ni, ni, beg The North Face ni, korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop aku. Aku ada jual juga. So dalam video ni aku promote tiga barang aku. Satu spray exhaust, satu plastic restore, satu lagi back the North Face. Project Mike naik skuter pula. Motor ni kotor je, Mat. Kalau tak, memang lawa dah exhaust ni. Sebabkan motor ni kotor je, Mat. Ha, kita dah pakai mat sekarang. Tak payah jerit-jerit. Relax. Eh, cakap relax. Kalau korang berminat dengan beg ni, ni, beg The North Face ni, korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop aku. Aku ada jual juga. So, dalam video ni, aku promote tiga barang aku. Satu spray exhaust, satu plastic restore, satu lagi beg The North Face. So video dia sambungan ni, oh lama sangat erik. Oh menatang dia erik aku 2 minggu erik. Nak masuk 3 minggu apa tu. Motor dia sudah tukar lah Mat, pakai 17. Berapa kata beli ni? 400 setengah, tak masuk tayar. Haa dia dah upgrade Mat. Ui, ui. Baru macam motor, pakai 17. Pakai kilat. Jahat boh. Apa motif tujuan utama kita ni exhaust ni. Dah pakai 2-3 minggu boh. Berkilat lagi boh, dia tak macam high temp. Kalau korang tengok high temp, dia kali hitam mati. Dia punya kalau apa lopok-lopok air tu kalau melekat dia jadi kotor macam ni. Yang ni boleh lap, Mat. Nampak ya? Ada kotor kesengan habuk-habuk kotor kan lap je. Pak dia kilat balik. So dia tak sama macam high temp. Ankle dia punya colour lagi cun. Eh DPI ankle ni dia punya colour lagi cun. Dia macam original exhaust. Dia ada kilat sikit. So kalau yang high temp dia kesat, lepas tu kotoran mudah melekat dan tak hilang. So aku rasa lebih baik pakai ni. So ni cover exhaust yang kita restore tu, pakai plastic restore, dapatkan plastic restore di Shopee Shop aku. Macam mana keadaan dia? Naim dah berapa kali basuh ni Naim? Berapa kali basuh ni? Motor ni dah berapa kali basuh ni? Dua kali basuh. Ha tengok dua kali basuh tak ada efek apa-apa. Yang pasti jangan pakai sabun basuh baju. Pakai sabun basuh motor tak ada hal. Benda ni boleh tahan 10 kali basuh. Okey lebih kurang 10 kali basuh.
Pak, macam baru, Mat. Macam baru. Okay, tengok ni. Tengok ni. Ni kita tak sapu dia punya plastic restore. Dia kali nampak macam sembap sikit. Yang ni kita sapu plastic restore, dia nampak shine shine hitam lagi. Okay? So, ni cover exhaust. Kita letak belah bawah. Tengok, kalau kita pakai high time, dia akan jadi macam ni. Lap takkan bersih. Dia akan nampak lumut-lumut kotor macam tu. Kalau pakai samurai. Nampak tu? Ah, belah depan kalau kali hitam tu dah terkopak sikit normal. Sebab dekat depan dia punya suhu temperature tinggi. So kalau macam ni, korang boleh tengok ah. Lap-lap-lap, basuh orang kotor tau. Lekat, motor pun mesti berkilat lagi, Mat. Baru motor. Pakai 17, Mat. Back in dulu. See you next. Ada ruginya klik tombol subscribe, guys.